untuk kita meletakkan sasaran dalam bentuk KPI kepada koperasi kita. Saya minat kepada pengurusan berdasarkan kepada objektif yang boleh dinilai. Management by objective. Saya menekankan bukan output tapi outcome. Kadang-kadang kita baca laporan begitu tebal laporan itu, tapi laporan itu disarat dengan mesyuarat, kawatan, aktiviti dan sebagainya, tapi tidak ada tentang keberhasilan ataupun outcome-nya. Kalau kita adakan mesyuarat pada tiap-tiap bulan, tiap-tiap minggu pun, ya, orang kata kita rajin, tapi apa hasilnya? Apa kesannya? Inilah lebih penting daripada banyak mana kita mengadakan aktiviti, banyak mana kita adakan program, tapi keberhasilan mesti diutamakan dalam proses pembangunan. Tuan-tuan, itulah sedikit sebanyak yang saya ingin pesan pada tuan-tuan dan puan-puan. Selain daripada itu, nampaknya Yang Berhormat Menteri banyak juga hajat disampaikan hari ini bagi pihak tuan-tuan dan puan-puan untuk dipertimbangkan oleh saya. Saya tak tahu di Indonesia. Jadi saya tak ada masa nak menyembah dengan gawai-gawai yang menentukan beberapa pertimbangan atau pertimbun untuk saya buat keputusan. Walaupun seperti mana yang dikatakan tadi, sebagai sokongan seterusnya kepada gerakan demokrasi melalui SKM dan kerajaan memiliki di bawah tabung modal pusingannya, dan kerajaan telah membutuhkan sebanyak 522 juta untuk dana ini. Daripada sumber ini saya difahamkan SKM telah beri anggaran sebanyak 464 juta kepada koperasi. Sebagai sokongan seterusnya bagi gerakan koperasi, kerajaan pada tahun 2011 telah memperuntukkan dana tambahan sebanyak 120 juta kepada PMP supaya koperasi dapat modal tambahan bagi memulakan dan membesarkan aktiviti. Satu berita gembira bagi meningkatkan perniagaan koperasi. Melalui Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepemudaan telah memutuskan bahawa sumbangan sebanyak 200 kepada kumpulan wang amanah pendidikan koperasi dikurangkan pada 100 untuk tempoh 2 tahun hingga tahun 2012. Kerajaan memutuskan juga untuk mengurangkan sumbangan koperasi kepada kumpulan wang reserve statutory sebanyak 10% daripada 25% kepada sehingga akhir Mei 2013. Dengan penurunan semua sumbangan kepada kedua-dua kumpulan ini, koperasi dijangka boleh mengekalkan keuntungan lebih kurang 300 juta dan modal ini boleh digunakan oleh koperasi membesarkan perniagaan mereka dan pada akhirnya dapat meningkatkan pendapatan koperasi dan seterusnya memberi faedah kepada semua. Yang Berhormat Dr. Ismail Sabri telah bawa 3 cadangan dipertimbangkan oleh kerajaan. Yang pertama, SME, koperasi diiktiraf sebagai layak untuk menerima pinjaman daripada Bank SME
dan juga bank-bank lain atas kategori SMP. Saya akan teliti cadangan ini. Mungkin bagi tempo sikit untuk saya melihat kali ini. Yang kedua, potongan gaji operasi supaya dikekalkan pada operasi dan tidak kepada bank komersial. Saya juga akan teliti kali ini, tapi tidak ada sesuatu yang akan saya buat merugikan gerakan operasi. Dan ketiga, cukai, rayuan cukai kita pertimbangkan waktu belanjawan negara. Belanjawan negara tak lama lagi bulan Oktober, jadi ada masa lagi untuk kita mempertimbangkan amalan kerana sebab penurunan cukai kita tak temukan dalam mana-mana majlis. Jadi satu presiden kita akan pertimbangkan dan tunggulah bulan Oktober nanti. Kod-kod ada berita baik nanti. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, celah belasan yang saya dapat berikan. Dan tahun ini juga ialah tahun antarabangsa kooperasi, International Year of Cooperative. Dan kita berharap gerakan kooperasi di Indonesia dapat diperingkatkan lagi untuk kita memberikan masa kepada ekonomi negara. Saya difahamkan setakat ini operasi kita pun telah memberi sumbangan kepada pertumbuhan ekonomi negara kita sebanyak keseluruhan pendapatan operasi sebanyak 9.5 bilion seperti yang disebutkan oleh Yang Berhormat Menteri sebentar tadi. Dari segi sasarannya, kita harap objektifnya ialah untuk menyumbang 5% kepada keluaran dalam negara kasar ataupun KDNK menjelang tahun 2013 dan sebanyak 10% menjelang tahun 2022. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, inilah saya percaya satu lagi sektor yang penting untuk negara kita. Selain daripada memberi mainkan peranan, saya harap bukan sahaja untuk ahli-ahlinya, tapi dalam usaha kita untuk mengurangkan tekanan inflasi dan tetap sekali, saya berharap gerakan kooperasi juga boleh memberi sumbangan. Seperti mana kerajaan telah mula dengan kedai rakyat satu Malaysia di Belana Jaya, konsep itu kita akan puaskan dan saya percaya pihak kooperasi yang memiliki rangkaian kedai-kedai runcit boleh mengambil bahagian untuk menjual barang-barang yang jenama yang satu Malaysia tapi terjamin kualiti produknya. Harganya 400% lebih murah daripada barang-barangan yang ada nama ataupun brand dan jenama. Inilah antara usaha-usaha yang boleh kita lakukan dan bagi mereka yang terlibat dalam bidang pengeluaran umpamanya, saya harap tingkatkan lagi pengeluaran barang-barang makanan, kita dapat kurangkan kosnya untuk para pengguna. Dan pada mereka yang terlibat dalam retail outlet peruncitan, saya berharap juga harga yang dijual pada pengguna dapat ditetapkan pada kadar yang paling minima supaya para pengguna akan dapat sesuatu yang lebih besar manfaatnya. Hasrat kita ialah mengurangkan kos kehidupan rakyat dan kita akan terus lakukan perkara ini seperti mana subsidi. Saya mengalu-alukan langkah yang sedang diambil oleh Kementerian atas arahan Yang Berhormat Menteri supaya setiap jenis barang makanan yang disubsidikan oleh kerajaan itu kita akan letakkan jumlah subsidi yang kita jual pada pengguna.
seperti apa nama gandum, eh? Gandum satu paket itu ada berapa banyak mana yang merupakan saksi kerajaan, gula banyak mana, minyak masak banyak mana dan sebagainya. Jadi rakyat akan tahu bahawa kerajaan pada yang ada pada hari ini kerajaan yang sentiasa mendahulukan rakyat. Tuan-tuan, dengan kata-kata demikian, dengan harapan gerakan kooperasi kita akan terus berjaya, saya dalam atas bismillahirrahmanirrahim dengan sukseternya meresmikan Hari Kooperasi Negara 2020. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.